Hello, I am Hafiz Marzukhi and this is GE Backpack. I have been given the rare opportunity to travel around Malaysia in search of local communities and learning about their wants and needs ahead of the 14th general election. For this episode, I chose to visit Pulau Carey in order to take a closer look at one of the country's tangible heritage, the Mah Meri people. Okay, right now I'm in Pulau Carey, or more specifically outside of Kampung Sungai Bumbun, which is located about an hour's car ride from Kuala Lumpur. And I'm here to learn more about the Mah Meri people. And of course, we know that the Mah Meri has a deep and rich culture, but I'm here not only to learn about the culture, but also about their wants and needs. And as you all know, this place is located within the state seat of Sijangkang in Selangor, and the state seat itself is located within the Kuala Langat parliamentary seat. Of course, that's a brief information that I could give to you about this place. Without further ado, let's head out now. The first step to understanding the people is, of course, to learn the culture. And I'm at no better place than the Mah Meri Cultural Village, since I want to delve deeper. Let's see what we find out from here. Rashid is very passionate in preserving the culture of the Mah Meri people, and I find him to be the perfect candidate for me to learn a thing or two about them. Of course, most would presume that the Mah Meri people are not exposed to education or have little interest, but that is not the case here. Mungkin kita kurang faham tentang budaya mereka dan mereka pun tidak mahu merapati kita, jadi itu yang terdapat sedikit apa perbezaan pendapat di situ. Tapi kita perlu faham yang mereka ni berbeza dengan kita, terutamanya dari segi budaya. Mereka tidak mempercayai apa yang kita percaya. Jadi kita juga pandang rendah pada kepercayaan yang kita panggil kuno. Sebenarnya bagi dua-dua komuniti yang berasingan, kepercayaan dan budaya ini, dia tak banyak beza. Kita perlu menyelesaikan masalah-masalah antara komuniti kita. Pertama dia macam orang Mah Meri, dia ada sistem dia sendiri yang telah diwujudkan beribu tahun. Jadi kita tak boleh katakan sistem ni tak bagus. Sistem kita lah yang terbaik. Itu untuk kita memang terbaik. Jadi kalau kita wujudkan undang-undang dan peraturan untuk kaum kita, memang itulah terbaik. Tapi untuk tak semestinya baik untuk mereka. Terutamanya kalau kita lihat dari segi orang yang tidak beragama, dia tak ada syurga, tak ada neraka dan dia tak ada dosa. Jadi orang yang pemikiran dia begitu, macam mana kita nak nak hidup dalam masyarakat sekarang? Memang benar kalau kita tengok secara zahir, memang kemuluran tu ketara lah dari segi kebendaan. Tetapi mereka sekarang sudah sampai tahap yang boleh juga dibanggakan. Kita dah ada kereta, dah ada menggunakan Astro, dah ada rumah yang lebih besar kan. Ada aspek. Tapi apa yang kita perlu fahami ialah cara mereka, budaya mereka berlainan. Mereka ni kita boleh kategorikan orang yang tak beragama lah. Orang tak beragama, banyak perbezaan dengan orang yang ada agama. Jadi kalau mereka tidak apa menyembah macam apa yang kita menyembah, kita pandang dia mundur, kita pandang dia rendah kerana dia percaya pokok ada kuasa, busuk ada kuasa kan. Tapi sebaliknya, kalau kita tengok apakah cara-cara mereka untuk mengatasi masalah harian mereka, terutama undang-undang, perundangan dia, adat dia, perkahwinan, kematian. Di sini kita lihat mereka sama maju dengan kita. Jadi cara yang paling mudah bagi saya ialah kita menerima kekuatan mereka. So di sini tugas saya ialah menunjukkan kekuatan mereka dalam segi ukiran.
terutamanya yang perempuan anyaman dia sebagai bunga ni. Dekat sini yang kita, kalau kita lihat pada kekuatan mereka, dan kita boleh merapati mereka. Kalau kita lihat pada kemiskinan, pada kemunduran, itu satu aspek yang saya ingat negatif. Kalau kita pandang negatif, nanti kita memang kita tak boleh merapati. Jadi dengan kita menerima dan mengiktiraf kepandaian mereka, kita lihat di sini UNESCO pun sudah mengatakan ukiran mereka lah antara yang terbaik di dunia. Bukan kerana dia punya rupa dan sebagainya, tapi kerana latar belakang dan cerita dia yang dapat menghasilkan bentuk yang sebegitu rupa. Sama juga dengan anyaman daun. Dulu kita ingat ini apa yang dia buat, tapi setelah kita selidiki, mereka boleh membuat lebih daripada 30 design. Itu dari situ. Cuma masalahnya kita tidak ada sistem pentahapan yang khusus untuk mereka. Kita tak boleh ukur apa kepandaian ukiran mereka. Kita tak boleh ukur origami mereka. Sebab kita di sekolah-sekolah terutama. Jadi kita tak boleh bagi markah. Dari situ yang kita boleh markah ialah mengira. Kita membaca, mengeja, kan? Di situ mereka tak berapa kuat. Tapi kalau mengeja dan menghafal benda-benda yang kelaziman dia buat harian, mungkin dia lagi pandai daripada kita. Daun nipah ni, apa kegunaan dia, bila kita nak petik dia, daripada mana, dia lagi pandai. His handiwork was so impressive that I had to ask how he did it. So Rashid has actually told me that near to the Mah Meri Cultural Village, this whole stretch of road is actually the home of several of the master crafters. So let's check out one of them. So the integral core behind this magnificent carvings is actually this tree, which is a nyirih batu, which is a type of tree which apparently only grows here in Malaysia. And so Abang Jeli, kayu ni, dan saya difahamkan pengukir-pengukir macam abang memerlukan banyak kayu ni. Jadi dari sudut stok ni ataupun bahan ni tu, banyak lagi ke ada ke macam mana? Memandangkan sekarang banyak yang bergiat dalam mengukir, malahan kayu ni dia akan berkurangan. Kita memerlukan kayu yang matang dan cukup matang saja. Dan difahamkan kalau nak matang nyirih batu ni memakan masa berdekad berapa lebih kurang? Paling kurang pun satu dekad, 100 tahun ataupun 80 tahun. Itu dia punya yeah, jangka masa dia. Jadi kalau macam abang yang periuk nasi abang ialah ukiran ni, apa yang abang harapkan, mungkin apa yang boleh kerajaan lakukan untuk pastikan? Bagi saya sebagai wakil pengukir, saya memohonlah agar kayu nyirih batu ni dikekalkan dan peliharalah hutan yang sedia ada. Untuk memastikan stoknya berpanjangan. Stok berpanjangan. Sehinggakan ada kecil sikit kita. Semua boleh okey lah, dan sebab benda ni bukan sahaja hanya untuk pengukir, kan? Ya. Kita boleh tarik turis dan sebagainya. The concerns voiced by Abang Jali were also shared with other crafters I met. Dia dulu kat sini pokok besar-besar, hutan besar-besar. Sekarang dah tak ada satu lak pokok kecil-kecil. Tadi kita kalau satu pokok tu, dia akan macam 20 tahun, 30 tahun baru nak. Ini kayu cuma besar. Tu yang susah lagi. Ada tak macam pusat konservasi ke, atau diorang nak jaga? Tak ada. Tapi patut ada. Patutlah ada. Baru-baru kita boleh pastikan mungkin semua terjaga. Ya. Pasal benda ni dah sampai ke luar negara. Seluruh negara sana dah sampai. Bawa. Lancong semua dah tahu, kan? Dari mana ni Pulau Carey, Sungai Bumbun. Dari kampung lain tak ada lah semua je. Pasal kita ikut turun-turun, orang tua-tua lama-lama dulu. Orang tua lama-lama dulu, jalan pun tak ada. Dijual pun pakai sampahan. Dia letak dalam guni, dalam ucang, dijual tak ada. Itu cara. Dulu lah. Pasal dulu jalan pun tak ada lagi. That's it for stories from the crafters, but I am not done yet, as I am going to meet a youth from the Mah Meri community later tonight. It is time for some rest before heading out again. Nama saya Dana Rose binti Daiman.
Saya berumur 21 tahun dan saya belajar di Universiti Selangor, UNISEL, dan saya mengambil jurusan Communication dan Multimedia. First, saya ambil jurusan MESCOM ni sebab saya nak improve saya punya percakapan. Pertama, saya lemah dalam bahasa English. So, saya kena banyak bercakap dalam bahasa English. Yang kedua, saya nak dapatkan confident ketika saya berdepan dengan orang. Pertama, benda tu memang penting bagi saya sebab saya perlu bawa budaya saya kepada orang luar. Kalau saya tak boleh nak berkomunikasi dengan orang luar, bermakna saya pun tak boleh nak mulakan macam mana saya nak bercakap dengan orang luar. Itu impian saya. Pertama, saya nak bawakan budaya saya ni lebih tinggi. Yang kedua, saya nak majukan lagi ayah saya punya seni. Macam ayah saya dia ni seorang tarian topeng. So, kedua, dia punya sculpture macam ni, collection yang banyak. So, dia ada cita-cita dia sendiri. So, saya sebagai anak dia, saya kena belajar tu semua and then baru saya akan improve apa yang dia nakkan. Saya ada pegang satu prinsip di mana kalau orang luar boleh buat, takkan saya tak boleh buat. So, daripada situ, saya pegang kata-kata tu sampai sekarang dengan support daripada ayah saya, mak saya, adik-beradik saya semua. Daripada situ saya boleh improve ke depan. Memang susah tapi kadang-kadang benda tu membawa hasil lah pada saya. So daripada situ saya dapat membakar semangat saya untuk terus ke depan. Walaupun kuantiti, walaupun kurang ramai, walaupun kaum saya ramai yang tak boleh nak sampai ke tahap universiti. Tapi tak salah kalau saya cuba buat dulu, manalah tahu diorang nampak saya, usaha saya dan kejayaan saya, mungkin di hati dia terdetik nak jadi macam saya. Well, you heard it from Diana, but we also want to know who sowed the seeds of her ambitions. Walaupun saya tak sekolah, anak saya pergi sekolah, saya galakkan dia. Impian saya memang anak saya. Memang anak saya nak dapat universiti. Kalau dapat universiti, hati saya puaslah. Although I have only scratched the surface of this interesting indigenous tribe, I believe the stories that was portrayed so far is more than enough reasons to give this tribe a chance to realize their full potential. Right now, I'm in front of the Spirit House, one of the most sacred places for the Mah Meri tribe. A fitting end to my visit here, understanding the wants and needs of these people. The key takeaway from this visit is, despite all the preconceived notions that indigenous people are not progressive, the Mah Meri people has a deep hunger for progress. And despite that, they are still rooted to their cultures, beliefs and traditions. And this makes them one of the most progressive indigenous people in Malaysia. And this shows that they have a lot of promise and they should never be sidelined. That is all for now. Till we meet again.